situasi banjir di Perak. Penduduk terjejas meningkat kepada 86 orang yang kini berlindung di dua pusat pemindahan sementara PPS. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan PPS SMK Hir Johari menempatkan 81 penduduk daripada 15 keluarga. Manakala 5 penduduk lagi dipindahkan ke PPS Dewan Kampung Pauh, Behrang Stesen. Dalam kejadian pukul 10 pagi tadi, beberapa kawasan di daerah itu dinaiki air susulan hujan lebat berterusan. Kawasan terjejas Kampung Sri Behrang, Kampung Lambak, Kampung Kelawar dan Kampung Ketoyong. 10 buah lori bawa muatan secara berlebihan ditahan JPJ Perlis di laluan alternatif Kodiang Kangar. Penahanan dibuat menerusi op kenderaan perdagangan di laluan utama di kilometer 26 Jalan Changlong, Kuala Perlis. Menurut pengarah JPJ Negeri Fatimah Muhammad Ali Piah, lori-lori terbabit yang membawa simen, arang batu, pasir serika dan batu kerikil itu berjaya dipintas pasukan operasi. Bagi kesalahan bawa muatan berlebihan kurang daripada 35%, notis saman telah dikeluarkan kepada pemandu. Manakala kesalahan muatan lebih 35%, kertas siasatan dibuka mengikut Seksyen 57-1 Akta Pengangkutan Awam Darat 2010. Op kenderaan perdagangan dilaksana secara serentak di seluruh negara sehingga 31 Ogos ini. Dalam tempoh 3 hari pelaksanaan, lebih 1,500 kenderaan perdagangan diperiksa. Selain 150 notis saman pelbagai kesalahan dikeluarkan. Pulau Pinang mengadakan misi pelaburan dan dagangan ke Amerika Syarikat. Tujuannya memperbaharu dan menjalin hubungan dengan ibu pejabat korporat pelabur Amerika yang beroperasi di Pulau Pinang. Misi anjuran Invest Penang mulai hari ini hingga 14 Ogos diketuai Ketua Menteri Chow Kon Yeo. Ia turut bertujuan menggalakkan pengembangan tapak pelabur di Pulau Pinang selain menarik pelaburan baharu. Misi itu juga menyasarkan bakal pelabur dalam beberapa bidang selain mempromosi Pulau Pinang sebagai lokasi pelaburan utama. Antara sektor tumpuan, bidang elektrik dan elektronik ENE, semikonduktor, peralatan, peranti perubatan dan reka bentuk lita bersepadu IC. Selain itu, Perkhidmatan Perniagaan Global Digital DGBS dan Industri Ekonomi Digital juga menjadi sasaran. Pulau Pinang digelar sebagai lembah Silikon Timur merekodkan aliran masuk pelaburan bernilai RM71.9 bilion pada 2023 yang tertinggi di Malaysia.